Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Ibni Kebah Dulia Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bawqiyah Mu'idzadin Waddaullah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri, berkenan menerima mengadap Tuan Yang Terutama Luke Lazarus Arnold, Peseroh Jaya Tinggi Australia ke negara Brunei Darussalam yang akan menamatkan perkhidmatan. Tuan yang terutama telah menyembahkan surat tauliah pelantikan ke Majlis Kebah Dulia Maha Mulia pada 24 Mei 2022. Dulian Teramak Mulia berkenan menerima mengadap tuan yang terutama Luke Lazarus Arnold. Majlis mengadap berlangsung di Kasar Almizan. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Masnah binti Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Waddin, Ambassador at Large di Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri, berkenan berangkat menyempurnakan perasmian acara MFA Day. Acara diadakan sempena sambutan ulang tahun ke-40 penubuhan Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri. Yang teramat mulia berkenan menyaksikan pameran foto Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri yang memaparkan sejarah penubuhan serta pencapaian penting sepanjang empat dekad. Yang teramat mulia juga berangkat menghadiri pembukaan sesi model United Nations yang merupakan simulasi persidangan melibatkan pelajar dari 21 sekolah kerajaan serta wakil belia daripada beberapa peritubuhan bukan kerajaan. Pengisian acara termasuk program MFA Talk pameran dibuka kepada orang ramai pada 27, 28 dan 30 November di pusat persidangan antara bangsa berakas. 104 pegawai dan kaki tangan yang bersara pada tahun 2023 diraikan pada Majlis Hari Apresiasi Kementerian Hau Ehwal Ugama sempena Hari Perkhidmatan Awam tahun 2024. Penyampaian sijil disempurnakan oleh Yang Berhormat Pihin Udana Hatim Dato Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Dato Paduka Haji Awang Ofman Menteri Hal Ehwal Ugama turut diadakan penyampaian sijil penghargaan kepada peserta Bengkel Penyediaan Pelan Strategik Kementerian Hal Ehwal Ugama 2025 hingga 2029 dan pasukan Futsal Kementerian Hal Ehwal Ugama. Majlis diadakan di sebuah hotel di Gadong. Pony Group meraihkan sambutan ulang tahunnya ke-15 dengan kemajuan rangkaian perkhidmatan dan rakan kongsi strategik baharu bagi masa depan mampan majlis berlangsung di Bandar Seri Begawan. Hadir yang berhormat Dato Seri Setia Dr. Awang Haji Abdul Manaf bin Haji Matusin, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Majlis diselajurkan dengan penandatanganan perjanjian persefahaman dengan rakan-rakan antarabangsa sekaligus mencerminkan komitmen kumpulan itu untuk mengembangkan inovasi teknologi berdaya tahan. Manakala penandatanganan rakan kongsi penyelidikan menumpukan kepada keselamatan maritim. peluang untuk meneroka dan memperkukuh usaha dalam mengembangkan bahasa Melayu. Antara yang dibincangkan semasa Yang Berhormat Datin Seri Setia Dr. Dayang Hajaromaizah binti Haji Muhammad Saleh, Menteri Pendidikan menerima kunjungan hormat daripada Yang Berhormat Fatlina binti Sidik, Menteri Pendidikan Malaysia. Majlis berlangsung di Gadong. Semasa kunjungan hormat kedua-dua pihak bahas surat untuk meneruskan kerjasama memajukan inisiatif pendidikan dan memperkasa bahasa Melayu. Menteri Pendidikan Malaysia juga mengadakan lawatan ke beberapa institusi pendidikan antaranya Akademi Kepimpinan dan Guru Brunei Darussalam, Sekolah Penerbangan, Institut Pendidikan Teknikal Brunei serta Dewan Bahasa dan Pustaka. Lawatan kerja sehari itu sebagai sebahagian daripada Lawatan ASEAN 2024 Menteri Pendidikan Malaysia. Latihan program Hidmat Bakti Negara PKBN sangat relevan dan efektif dalam memperkasa jati diri para belia. Perkara itu dijelaskan oleh Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan pada Majlis Pelancaran PKBN Pengambilan ke-13. Majlis berlangsung di Kem Latihan PKBN Batu Apoy, Temborong. Yang berhormat Datuk Seri Setia Haji Awang Nazmi bin Haji Muhammad dalam ucapan mengambil maklum bahawa dalam latihan PKBN pengambilan ke-13 akan diterapkan beberapa modul latihan baharu menjurus kepada pemedulian pelbagai lapisan masyarakat serta pengukuhan pemahaman dari aspek keagamaan dan kerohanian. Ini adalah bertepatan dengan hasrat ketani bagi mewujudkan satu komuniti yang inklusif dan prihatin terhadap golongan-golongan sesaran, di samping untuk mendedahkan para pelatih terhadap perkembangan ilmu ugama serta isu-isu kontemporari. PKBN diwujudkan bagi melahirkan belia cemerlang, bertanggungjawab dan berdisiplin, berkonsepkan kesukarelawanan, pembangunan belia, serta pembentukan jati diri. Juga diadakan penyampaian sijil program. Train the Trainers Siri 1 kepada 15 peserta alumni PKBN Untuk mencapai anugerah terbaik Dari kebawah dunia mahamulia Pada keseri baginda Sultan Dan ingin mendapatkan Kebanggaan dari kedua ibu bapa saya Saya menjadi Wakil wanita yang kawat yang terbaik Dan menjadi lebih banyak lagi cabaran yang akan saya hadapi. Saya masuk sini oleh dorongan keluarga saya juga kerana mereka tahu saya meminati aktiviti sukan untuk menjadi contoh kepada belia lain dan juga memantapkan daya tahan diri sendiri. Iklim dan pendigitalan mempengaruhi kebanyakan industri termasuk sektor kawangan. Oleh itu pentingnya sektor kawangan bersifat mampan dan berfungsi dengan baik termasuk industri insuran. Timbalan Menteri Kawangan dan Ekonomi-Ekonomi selaku pengurusi lembaga pengarah Brunei Darussalam Central Bank BDCB turut menekankan sektor kawangan perlu utuh untuk menangani cabaran dan kerumitan lanskap masa kini. Berucap semasa pembukaan mesyuarat pengawal selia insuran ASEAN AIRM ke-27 dan mesyuarat Majlis Insuran ASEAN AIC ke-50. Dato Seri Paduka Wang Haji Khairuddin bin Haji Abdul Hamid juga menggariskan pentingnya kerjasama antara agensi dan pihak berkepentingan dalam menangani pelbagai isu. The industry must uphold the highest standards of soundness Transparency and inclusivity, remaining responsive to emerging risks and technological advances that drive sustainable development. Dengan tema merapatkan ketahanan dan inovasi dalam lanskap insuran ASEAN, mesyuarat tahunan ini menghimpunkan pengawal selia insuran daripada negara-negara anggota ASEAN, mesyuarat membincangkan isu-isu utama ke arah membangun dan mengukuhkan industri insurans di rantau ini. 27 buku merangkumi pelbagai topik antaranya politik, sejarah, ekonomi, seni dan budaya disumbangkan oleh Kedutaan Besar Ukraine ke negara Brunei Darussalam. Majlis berlangsung di Perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka Muara. Hadir pun yang terutama Katerina Zelenko, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Ukraine ke negara Brunei Darussalam yang tidak menetap. Majlis diteruskan dengan perasmian sudut bacaan Ukraine yang disempurnakan oleh Pengiran Haji Rosli bin Pengiran Haji Halus, pemangku Timbalan tetap Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Negara Brunei Darussalam akan menjadi tuan rumah bagi mesyuarat Lembaga Persatuan Keselamatan Sosial ASEAN ASSA pada tahun 2025. Tahun ini mesyuarat diadakan di Manila, Republik Filipina. Mesyuarat dihadiri oleh puan yang terutama Megawati binti Dato' Paduka Haji Manan, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Negara Brunei Darussalam ke Republik Filipina dan Awang Haji Muhammad Adfaro bin Haji Maz Adenan, Pengarah Urusan Tabung Amanah Pekerja TAP antara pengisian mesyuarat sesi seminar dan perkongsian amalan terbaik dalam industri perlindungan sosial. Semasa mesyuarat, TAP memperkenalkan pentadbir penama di bawah skim Persaraan Kebangsaan SPK. Semasa mesyuarat TAP menerima anugerah pengiktirafan ASSA bagi kategori anugerah pengiktirafan penambahbaikan berterusan. Mesyuarat ASSA diadakan pada setiap tahun yang memberikan peluang kepada para pakar dari negara-negara ahli untuk mengongsikan idea dan pengalaman mengenai isu keselamatan sosial di rantau ini. Pertemuan sastrawan Brunei ke-8 melaburkan tirainya dengan majlis penangguhan dan penutupan. Majlis berlangsung di Dewan Bahasa dan Pustaka Berakas. Bertebakan falsafah negara Melayu Islam beraja dalam sastra sumbangan ke arah mencapai wawasan Brunei 2035. Majlis diisikan dengan pembentangan resolusi, lafaz penangguhan dan penutupan disempurnakan oleh Yang Berhormat Awang Abdul Aziz bin Haji Hamdan, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Sementara itu, malam tadi diadakan Malam Mutiara Sastra Brunei bagi menghargai para pembentang pertemuan Sastrawan Brunei ke-8. Majlis diadakan di Dewan Bahasa dan Pustaka Berakas. Hadir yang berhormat Awang Haji Abdul Aziz bin Haji Hamdan, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Majlis diserikan dengan beberapa persembahan puisi. Mesyuarat plenari ke-11, Parlimen Antarabangsa untuk Toleransi dan Keamanan diadakan baru-baru ini di Phnom Penh, Kemboja. Delegasi negara Brunei Darussalam diwakili oleh yang berhormat Dr. Awang Haji Mahali bin Haji Mumin dan yang berhormat Awang Amran bin Haji Maidin, ahli-ahli majlis mesyuarat negara. Mesyuarat yang dihadiri oleh 275 perwakilan dari 53 negara itu memberi tumpuan kepada isu keamanan dan toleransi. Mesyuarat ini turut menghasilkan Universal Peace Charter yang sejajar dengan piagam pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Piagam tersebut menggariskan lima tindakan utama untuk menangani bencana alam, keselamatan makanan dan keadilan dalam pengurusan sistem global. Mesyuarat juga menyaksikan penandatanganan Memorandum Persefahaman sebagai langkah memupuk toleransi dan persefahaman. Pada sesi penutupan, Presiden Dewan Perwakilan Kemboja menekankan kepentingan kerjasama antara negara untuk membina ekosistem keamanan serantau serta memperkasa penglibatan wanita bagi mencapai keamanan dan kemakmuran. Para pelajar sekolah rendah, sekolah menengah dan maktab-maktab senegara yang telah memenangi pertandingan-pertandingan berbentuk kesenian dan kebudayaan menerima hadiah dianjurkan oleh bahagian kesenian dan kreativiti Jabatan Pendidikan Kokurikulum ia antara lain bertujuan memperkenalkan seni dan budaya Brunei kepada generasi muda. Majlis berlangsung di Sekolah Rendah Tungku. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Awang Julaihi bin Muhammad, pengarah pendidikan co-curriculum. Aktiviti kesenian dan kebudayaan ini bukan sahaja memperkenalkan identiti keberunayaan, malah mengetengahkan bakat serta kemahiran para pelajar kepada halayak. Jabatan Pengajian Islam Kementerian Hal Ehwal Ugama dengan kerjasama Jabatan Perkembangan Kurikulum Kementerian Pendidikan mengadakan sesi sosialisasi pelaksanaan kurikulum baharu Pendidikan Islam tahun 2 2025. Sesi berlangsung di Sekolah Ugama Arab Menengah Perempuan Raja Isteri Pengiran Anak Hajah Saleha Katok. Sesi bertujuan mengongsikan maklumat mengenai pelaksanaan kurikulum baharu mata pelajaran pendidikan Islam tahun 2 selaras dengan perancangan pelaksanaan pengintegrasian mata pelajaran agama ke dalam sistem pendidikan umum. Pengerusi peluijau saya menjelaskan semula bahawa mata pelajaran Pendidikan Islam tahun 2 ini kita difokus tahun 2 Jalan di Lampu Isyarat, Jalan Sungai Kiangkeh dan Jalan Kampung Kiangkeh ditutup sementara sehingga 3 Disember depan. Jabatan Kerja Raya JKR dalam siaran akhbarnya memaklumkan penutupan disebabkan kerja-kerja pemasangan loop sensor dan lampu di jalan berkenaan. Penutupan bermula dari pukul 10 malam hingga 4 pagi. Pengguna jalan berkenaan dinasihatkan untuk memperlahankan kenderaan dan sentiasa berhati-hati.